بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه wasallam. Tuan-tuan yang sama-sama kita kasihi, yang kita hormati, yang mudah-mudahan sentiasa berada di dalam rahmat Allah dan kasih sayangnya. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberikan kesempatan kepada kita untuk berada di dalam program Marah dengan Ilmu berdasarkan teks Al-Imam Al-Haddad daripada bukunya Risalah Al-Mu'awanah. Pada malam ini kita akan fokus pada pembahasan kita tajuk malam yang ke-17 daripada program Marah dengan Ilmu ini, iaitu berbuat baik kepada ibu bapa pada era pupus segala kebaikan. Berbuat baik kepada ibu bapa, berbakti kepada ibu bapa pada era zaman pupus segala kebaikan. Pelan-pelan dia akan hilang. Kerana itulah yang sudah disampaikan oleh Rasulullah SAW, bahawasanya dunia ini akan pelan-pelan hancur dengan sejalan dengan hilangnya nilai-nilai kebaikan, nilai-nilai murni di dalam dunia ini. Dia selari nak hancurnya bumi ini, akan hilang juga nilai-nilai kebaikan itu. Maka subhanallah, kita sudah melihat itu pada zaman kita, pada era kita ini sudah kita melihat bahawasanya hal itu sudah pun terjadi. Maksudnya pada era yang sudah mulai pupus segala bentuk kebaikan, sehingga orang sekarang ini sudah tidak lagi menghormati kepada orang yang seharusnya dihormati. Orang tua, anak kecil, sama sendiri, ibu bapa, apatah lagi. Dan banyak kita mendengarkan informasi dan khabar daripada berita dan sebagainya yang tidak sedap didengar di telinga kita, yang mana banyak berlaku daripada pembunuhan ibu bapa, pembunuhan anak, pembunuhan orang, pembunuh di mana-mana, subhanallah. Jadi ini apa sebabnya? Maka puncanya dilihat adalah kerana kehilangan moral di dalam kehidupan. Kepribadian sudah hilang, kepribadian sudah mulai hancur. Apa sebabnya? Kerana dia sudah mulai jauh daripada didikan, jauh daripada didikan dan tarbiyah ulama, jauh dia daripada ilmu ulama, jauhnya dia daripada ulama. Orang sekarang ini kalau nak belajar agama boleh, tak ada masalah, cuma jangan lama-lama lah. Begitu dia, sampai begitu sekali. Kalau boleh video, itu sudah dalam video tu, mana-mana pun dia boleh tengok tu. Itu pun masih dia tengok video yang pendek-pendek saja. Kalau boleh 30 saat saja. Allahu Akbar. Macam mana ilmu yang dikaji, yang dipelajari 20 tahun, alhamdulillah 20 tahun, ingin dikumpulkan semuanya dalam 30 saat. Kalau biasanya yang saya dengar, yang kita tahu bahawasanya ringkasan ilmu itu dibuat dalam tulisan buku, ringkasan buku, ataupun dibuat di dalam seminar. Itu pun berjam-jam, 2-3 jam. Ini 30 saat pun masih lagi dia scrolling tu. Dia swipe saja. Dia swipe saja, tak mau dengar dah. Jadi ini satu kerugian, dan inilah punca di mana moral kita sudah hilang. Moral kita sudah hilang. Maka Imam Haddad datang mengingatkan lagi kepada kita,
perlu untuk kita menghormati kedua orang tua kita. Perlu untuk kita betul-betul berbakti kepada dia selama mana orang tua kita itu masih ada. Kalau tidak ada bagaimana? Kalau tidak ada, maka dia berbakti kepada orang yang dia masih ada. Dan juga antara bentuk berbakti dan menghormati kedua ibu bapanya adalah dengan menghormati keluarga ibu bapa dia, kawan-kawan ibu bapa dia, datang pergi silaturahim. Bukankah dulu suatu ibu bapa kita ada kawan-kawan dia, keluarga dia datang menziarahi kita, silaturahim? Begitulah yang kita lakukan, sama. Jangan pernah putus itu. Maka insya-Allah kita akan terjaga daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita dianggap oleh Allah Subhanahu wa taala kita ini orang yang berbakti kepada kedua orang tua. Maka apakah yang dikatakan oleh Imam Haddad? Wa 'alaika bi birril walidain. Maka wajib ke atasmu untuk menghormati dan juga berbakti kepada kedua orang tua kita. Fa innahu min aujabil wajibat. Kerana berbakti kepada kedua orang tua ini adalah kewajipan yang paling wajib. Kewajipan itu banyak, tapi antara yang paling wajib, antara kewajipan-kewajipan yang ada adalah berbakti kepada kedua orang tua kita. Pada era ini sudah hilang itu semua. Sudah hilang itu semua. Kerana jauh dia daripada cinta akan ilmu, jauh dia daripada orang yang mampu membimbing dia, mendidik dia. Itulah antara punca kenapa moral orang pada saat ini hilang semuanya. Okey. Ini mengerikan. Sebab apa? Kerana dia menunjuk, dia memberi isyarat bahawasanya hari-hari kita ini sudah hampir sebenarnya. Bagaimana yang saya sampaikan tadi pada awal, hilangnya hancurnya dunia ini sembari hilangnya kebaikan. Jadi kita lihat sekarang zaman kita ini sudah hilang banyak. Kita tengok orang-orang, kita mendengar cerita daripada orang tua, budak-budak sekarang sudah tidak hormat kita dah. Sebab apa dia kata begitu? Kerana dia mengalami, dia melihat pada zaman dia berbeza, meskipun pada zaman dia bukanlah terlalu bagus, tapi di situ jurang dia terlihat. Maka ini sangat berat bagi tugas para ulama untuk mendidik umat pada zaman sekarang ini, sangat berat. Sangat berat. Sebab rasa semangat, keinginan untuk mendekati ilmu itu sudah mulai hilang. Sebagaimana yang saya sampaikan pada awal tadi, ilmu yang dipelajari 20-30 tahun ingin diringkaskan di dalam 30 saat dalam video. Itu sudah dalam video tu, mana-mana dia boleh tengok dah dalam video. Tapi tetap saja 30 saat itu dia nak scrolling lagi, dia nak swipe lagi. Lambat. Apa yang dia nak tu lambat. Kalau boleh saya nak yes or no, itu je. Okey. Jadi kalau ilmu 20-30 tahun untuk diringkaskan dalam satu buku itu banyak. Ada, tapi masalahnya orang pun malas nak baca. Muka surat 290 muka pun malas nak baca. Ini buku ni berapa muka? Baru 100 muka. Jadi kalau seminar pun nak diringkaskan apa yang nak dibahaskan itu memerlukan 2 kepada 3 jam. Tapi itu pun orang sudah tidak hadir lagi. Di dalam video pun, dalam video YouTube ke mana-mana, TikTok dan sebagainya, 30 saat itu pun masih lagi di scrolling dan di swipe up. Di swipe. Bukan supaya, maksudnya menunjukkan dia itu lemah. Okey. Semangat dia itu lemah. Keinginan itu sudah hilang. Maka itulah kenapa kepribadian kita tidak terbentuk sudah. Apalagi sudah besar. Melentur buluh biarlah daya rebungnya. Masalahnya sudah tidak ada lagi rebung itu. Sudah di pohon, pokok keras. Nak dibengkokkan pasti dimarah kita. Kita pasti dimarahi. Maka itulah ujian dan juga cabaran yang dialami oleh para ulama dan ibu bapa pada saat ini.
Maka perlulah seorang ibu bapa tadi mesti cerdas dalam memimpin rakyatnya. Siapakah rakyatnya? Itu tadi, keluarga dia itu adalah rakyat dia. Dia mesti diminta pertanggungjawaban oleh Allah kelak yaumul qiyamah bagaimana dia mendidik anak-anak dia. Kita bertanggungjawab. Jangan kita kata, oh saya sudah selesai dah tanggungjawab saya sudah bagi dia pendidikan, saya sudah dibagi dia ini dan itu. Hati-hati. Okey. Kita masih bertanggungjawab ke atas anak-anak kita. Nah. Tapi jangan pernah putus asa dan jangan pernah pula kecil hati, wahai ibu bapa. Nah. Kerana setiap daripada usaha kita yang letih tadi itu, ada ganjaran yang besar. Maka itulah ujian dia. Nah. Akhirnya yang sempurna itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Namun tetap kita masih dituntut oleh Allah untuk memperhatikan hal-hal itu. Sebagai ibu bapa pemimpin, mestilah kita itu memerhatikan kita punya rakyat kita. Tidak boleh kita biarkan begitu. Bentuk kita mesti menjaga. Naam. Baik. Suara slow ke? Ke saya bercakap slow? Okey? Okey, alhamdulillah. Saya cakap slow ni bukan apa. Kita energi kurang sikit hari ni. Tapi saya cuba insya-Allah ya. Baik. Jadi apa nama itu? Ibu bapa yang perlu memainkan peranan 100% di dalam mendidik seorang anak menjadi orang yang berakhlak, berkepribadian yang baik. Maka akan terbentuk itu dan akan terlihat akhlak dan juga hasil didikan seorang ibu dan ayah kepada anaknya. Nah, kita boleh pastikan itu. Baik. Namun ada juga orang yang sudah bagus dia bagi, bukan merasa bagus ya. Ada orang tu, saya dah bagi macam-macam dah, saya dah didik dia, ternyata tidak demikian. Ini kita bercakap tentang orang yang betul-betul dia mendidik anak dia. Dia bercakap dengan anak dia baik, akhlak dia pun baik, kita tahu. Ya kan? Dia pun membaca Al-Quran selalu, solat tak tinggal, berjamaah. Suami isteri selalu tunjukkan contoh yang baik depan anak-anak. Yang bergaduh dia dengan suami isteri dia saja, depan anak tidak terlihat. Ucapan-ucapan kasar ke apa ke. Suami menghormati isteri, tidak mempermalukan isteri, isteri pun juga begitu. Ini yang bagus. Okey. Ada sebahagian orang dia kata, aku dah bagi macam-macam dah, begini. Ternyata bercakap pun lebih kurang dengan anak. Dia buat anak itu seperti musuh. Kemudian dia claim, dia menganggap diri dia sudah memberikan segalanya, didikan dan sebagainya. Okey. Jadi begitulah ujian. Jadi kita bercakap tentang orang yang betul-betul mendidik anak dia dengan akhlak yang baik. Kemudian terjadi juga ujian bagi dia, ternyata anaknya tidak terhasil dari didikan itu. Maksudnya tidak mendapatkan hasil yang seperti apa yang telah dia berikan oleh orang tua itu. Macam mana tu? Akhirnya berdoa. Itu saja yang ada. Kerana saya masih ingat cerita seorang ulama besar. Ulama besar betul. Orang alim, orang baik. Ternyata anaknya luar biasa nakal. Bukan biasa-biasa nakal dia, tapi luar biasa. Minum minuman keras, mengganggu orang. Kalau orang sudah minum keras ini, bila tumbuh daripada daging yang haram, dia akan macam-macam permasalahan yang dia buat dalam kehidupan dia. Inilah cerita seorang anak kepada seorang ulama besar. Nah, akhirnya orang bertanya kenapa begitu kepada dia, ulama besar, anak dia macam terkenal. Tapi ulama ini sabar. Malu, kalau kita malu, kalau anak kita dah macam apa-apa dah, ya kan? Sangat malu. Fitnah dan macam-macam, terjadinya gosip, kontroversi, orang bercakap depan dan belakang, atas, bawah, kiri, kanan tentang dia. Ulama, tapi begitu begini anak dia. Macam mana ni? Sabar dia. Sabar. Sampai meninggal dia. Setelah meninggal itulah beberapa saat dia, anak ini berubah.
bahkan menjadi orang yang lebih baik daripada sebelumnya, dikatakan menjadi ulama, sufi, bersih hati dia, bertaubat dia. Setelah meninggal ayahnya baru dia bertaubat. Apa sebabnya? Ketika ditanya, oh ternyata ayahnya tidak pernah meninggalkan doa untuk anaknya. Maka itulah akhir sekali hati kita mesti memaafkan dia. Kita ni siapa untuk tidak maafkan? Siapa kita? Allah saja memaafkan. Ya, sejahat-jahat apapun dia, kita mesti maafkan. Keluarga kita, Allah jahatnya, dia buat fitnah, dia macam-macam dia buat keluarga kita. Itu keluarga kita. Contohnya, ya kan? Ini sebagai contoh saja. Maafkan. Sebelum kita meninggal, maafkan. Dengan kita menuntut terlalu banyak. Orang yang berakhlak baik, orang yang hebat itu, orang pemimpin itu, dia tidak menuntut untuk orang menghormati dia, tidak menuntut untuk supaya orang tunduk dekat dia, tidak menuntut untuk orang minta maaf kat dia. Kan? Ini orang hebat lah. Kalau boleh kita pun begitu juga. Jangan terlalu banyak menuntut kepada orang lain. Tapi kalau ada orang lain menuntut kita, kita bagi. Ini dia pemimpin yang hebat dalam keluarga. Okey. Akhirnya bertaubat dia. Dia tidak menuntut banyak oleh anaknya. Oleh anak begitu, dia sudah cuba begitu dan begini, tapi dia tidak pernah melepaskan doa itu. Dan dia selalu memaafkan anak dia sampai dia meninggal. Coba lihat hasilnya. Boleh jadi anak kita itu tidak berubah sekarang, setelah kita meninggal baru berubah. Maka jangan putus asa. Selama masih ada hidup, masih ada harapan. Begitulah kita. Jangan pernah kita putus asa daripada rahmat Allah. Rahmat Allah itu luas. Luas sangat. Tidak boleh untuk kita bayangkan bagaimana Allah selalu memberi kita ini peluang untuk menjadi baik. Begitu pula orang yang buat jahat kepada kita, ya Allah maafkan. Mungkin susah. Itulah dia di situ, dia punya ganjaran dia tu. Luar biasa. Jadi itulah dia pemimpin keluarga. Namun bagi kita sebagai yang lebih kecil, lebih rendah kedudukan dia, khususnya seorang anak, mestilah wajib untuk kita menghormati kedua orang tua kita dan berbakti. Maka ini ada apa orang kata, timbang tara, ada keseimbangan di situ. Allah sudah buat begitu. Bukan hanya seorang anak mesti menghormati dan ada hak-hak dia mesti kita penuhi. Orang tua pun begitu. Jadi jangan risau. Jangan kata tidak adil. Dia orang tua sedaklah. Nanti kalau benar-benar dia kata dia ayah, dia seorang ibu. Tak. Seorang ayah, seorang ibu ada tanggungjawab dia. Okey. Anak pun begitu. Jadi anak pun hak-hak dia pun ada. Ibu bapa pun ada hak-hak dia. Seorang anak mesti melaksanakan dan memenuhi hak-hak orang tua dengan kita menghormati dan berbakti kepada dia, kerana itu adalah perkara yang terwajib daripada perkara-perkara yang wajib. Okey. Dan juga hati-hati waspadalah kita daripada kurang ajar kepada kedua orang tua kita. Menderhakai orang tua kita. Kerana itu daripada perkara yang sangat besar di sisi Allah dosanya. Okey, dosa besar. Antara dosa besar ni banyak. Antara dosa besar yang terbesar itu adalah uququl walidain, menderhaka dua orang tua kita. Allah kata dalam Al-Quran, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Setelah Allah mengatakan untuk beribadat menyembah Tuhan dia, Allah setelah itu menyebutkan tentang orang tua. Maksudnya tinggi kedudukan tu, melakukan kebaikan kepada orang tua, berlaku baiklah kepada orang tua. Bagaimana dengan orang yang tidak ada orang tua dah? Maka berbuat baiklah kepada keluarga dia dan berbuat baiklah kepada kawan-kawan yang pernah dia berkawan dulu. Kan dulu kan kita kalau duduk dekat rumah, orang tua kita, kawan-kawan dia datang kat rumah kan. Setelah orang tua kita tidak ada, sudah pasti putus hubungan tu. Ya kan? Maka kita ini mesti sambung balik. Pergi berziarah, bagi hadiah. Begitu, ini kawan orang tua saya ni. Dulu ni kawan, ini kawan ibu saya, ini kawan ayah saya ni. Orang kalau tengok itu luar biasa. Baguslah anak ni, si fulan ni.
Anak mak ni bagus, anak mak. Pok mak tengok anak dia. Pok mak tak ada dah. Tapi dia bagi sama kat kita. Besar pahala dia. Bahkan Rasulullah mengatakan, man arada an yuwasi'a rizqahu falyasil rahimah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang nak luas rezeki dia, kaya raya, sambunglah silaturahim. Ini janji Rasulullah. Janji Rasulullah, percayalah. Okey, percayalah. Cuba tengok orang kaya yang baik-baik tu. Dia mesti berziarah bagi hadiah, saling bertukar hadiah. Kita ni kalau saling bertukar hadiah akan bertambah cinta di antara kita. Jangan besar-besarlah, sesuai mampu kita. Kalau kita mampu besar, ya bagilah besar. Tak ada masalah. Okay, selalu bagi hadiah. Comel kita packaging dia cantik, nak bagi hadiah, bagi. Gitu, berkongsi. Tahadu tahabu, kata Rasulullah. Saling memberi hadiah, bertukar hadiah, akan bertambah rasa cinta itu antara kita dengan dia. Nah, tapi yang nak panjang umur pun sama, sambunglah silaturahim. Nak menjadi orang yang kaya berkat dia punya harta dia, sambunglah silaturahim. Yang lebih hebat lagi, sambung silaturahim yang sudah lama diputuskan. Itu luar biasa. Dan juga yang lebih hebat lagi, orang yang putus hubungan dengan kita tapi kita tetap sambung hubungan dengan dia. Ini luar biasa. Naam. Allah kata, anishkur li wali walidaik. Bersyukur kepada aku dan kepada kedua orang tua. Tengok Allah samakan lagi. Setelah sebut Allah, menyebut orang tua. Tinggi kedudukan orang tua ni. Kata Imam Haddad, "Fanzur kaifa qarana al-amru bil ihsani ilaihima bi tauhidihi wa syukrihima bi syukrihi." Lihatlah bagaimana Allah membersamai perintah melakukan kebaikan kepada orang tua dengan bi tauhidihi, dengan mengesakan Allah, kemudian bersyukur, berterima kasih kepada orang tua. Allah kata kepada aku dulu, kemudian kepada orang tua. Tanda kita syukur Allah dengan kita syukur kepada orang tua. Naam, kepada orang tua. Fa'alaika bibtigha'i mardatihima. Maka perlulah engkau itu mencari redha kedua orang tua kita. Kita mesti cari air muka dia. Kita mesti cari nak cari supaya dia kata kita ni orang baik. Gitu. Orang tua. Biarlah kita nak kena berbohong pun, tapi kita mesti cari keredaan dia, orang tua kita. Ya kan? Dengan kita buat gitu, lama-lama kita akan ikhlas. Ada orang kata, macam mana, macam gitulah. Kena buat baik juga, kena cari muka dia. Cari-cari muka tu, Allah kata begitu. Sebab dia orang tua kita. Tapi bukanlah bermakna depan saja, belakang bukan begitu, tak boleh. Ini tak boleh lah. Mesti kita pandai cari macam mana nak buat orang tua kita ini gembira dan suka kita, dipuji kita, didoa kita, anak saya ni baik, bagus, begini. Jadi dikata apa? Bibtigha'i mardatihima. Selalu ada keinginan untuk mencari kedua orang tua kita, mesti ada usaha untuk mencari ridhanya dia. Lalu macam mana dia nak suruh hati dia itu suka, senang, bahagia, macam mana? Kita buat. Dan juga melaksanakan segala arahan dia, urusan perintah dia. Lakukanlah. Selama mana perintah itu bukan perintah maksiat. Ya, kerana sahabat begitu dulu. Ketika orang tuanya belum masuk Islam, dia sudah masuk Islam. Sahabat kata, aku tak boleh buat ni sebab Islam tak mengajarkan aku tu. Tidak mengajarkan aku itu. Tapi ibu bapa ibu dia terpaksa juga. Maka dia terpaksa menghindari perbuatan itu daripada ibu dia. Meskipun ibu dia marah-marah, murka dan sebagainya, tapi itu adalah perbuatan maksiat dalam agama, dia tidak boleh lakukan kerana dia sudah Islam. Begitu juga kita sekarang ini, sama-sama Islam. Kalau dia menyuruh kita untuk buat jahat, jangan kita ikut. Kita bagi tahu dengan baik-baik. Kalau tak boleh juga, ya kita mesti keluar daripada rumah. Itu sabar, berdoa agar supaya dilembutkan hati dia sampai satu masa. Okey.
kembali lagi. Begitulah. Dan jauhilah segala apa yang telah dilarang. Selama mana perkara itu bukanlah perkara yang contoh apa yang dia larang itu kita ikut, apa yang dia laksanakan, dia perintah kita ikut, kita patuhi selama bukan yang maksiat. Okey. Dan juga begitu juga kalau dilarang, selama mana yang dilarang itu bukan perkara yang bukan taat, maksudnya dilarang buat maksiat. Okey, kita tu kalau dilarang untuk buat taat, maka kita jangan ikut. Terbalik pula. Okey. Maka perlu untuk kita kedepankan dulu urusan dia daripada urusan kita. Selesaikan dulu seperti mana kita menyelesaikan urusan Allah. Okay, sebagaimana kita menyelesaikan urusan Allah, maka kita selesaikan urusan dia. Setelah Allah, dia orang tua. Okay? Selesaikanlah. Okay? Jadi apa yang dia suruh, usahakan membahagikan hati dia. Tidak mampu buat begitu, kita buat yang cara yang lain. Itu kalau mentaati dia. Mendurhakai dia, macam mana dengan kita mengganggu hati dia dan fikiran dia sehingga dia merasa tidak suka. Dia merasa tidak suka. Tapi kalau sudah sufi, orang tua ni, dia tidak pernah berasa hati. Itu luar biasa tu. Okey. Itu luar biasa orang tua itu. Pun perlu juga diperhatikan. Jadi itu. Kata Rasulullah SAW, yujadu rihul jannati min masirati alfi amin. Bau syurga itu boleh dibau dengan jarak perjalanan 1000 tahun. Kita boleh bau dah orang mukmin ni. Wala yajiduhu aqin, tapi orang yang menderhakai kedua orang tuanya tidak boleh bau. Patutnya orang mukmin 1000 tahun perjalanan sudah mampu bau syurga, tapi dia tak boleh nak bau. Sebab apa tu? Oh, rupanya dia menderhakai kedua orang tua. Wala qati'u rahimin, dan juga orang yang memutuskan silaturahim. Wala syaikhu zanin, dan orang tua yang berzina. Wala musabbalu izarihi, orang yang musabbal izar, dia punya kain dia lebih, buku lali itu lebih, maksudnya seret kain dia, menunjukkan sebagai orang yang sombong. Okey, kain yang seret yang apa, terseret-seret ke atas lantai tu, kain yang melebihi kaki, menutupi kaki, menunjukkan tanda orang yang khuyala, kata Rasulullah SAW. Sedangkan innamal kibriya'u, sedangkan kesombongan itu lillahi rabbil alamin, adalah milik Allah. Orang yang pakai baju yang itu tu, ya, menunjukkan kesombongan. Okey, orang ini tidak bau syurga kerana kesombongan itu milik Allah. Jadi itu tanda orang yang sombong adalah dia pakai baju yang labuh itu. Pakai yang labuh, seret-seret, tunjuk yang dia itu hebat contohnya. Ini kan. Wa qala alaihi salatu wassalam anillahi ta'ala, Rasulullah bersabda daripada Allah, maksudnya ini hadits qudsi. Man asbaha maradiyan liwalidayhi muskhitan li fa ana anhu radin. Siapa orang yang dia itu hidup pagi-pagi diredai oleh orang tua dia. Okey, orang tua dia suka. Muskhitan li, tapi dia buat perkara yang Allah larang. Kata Allah apa? Fa ana anhu radin, aku tetap meredai dia. Sebab apa? Orang tua dia redha. Orang tua dia redha. Wa man asbaha muskhitan li walidayhi maradiyan li fa ana anhu sakhitun. Dan ada pula orang satu lagi, dia hidup mendurhakai kedua orang tua dia, tapi dia menjalani segala perintah Allah. Kata Allah, aku tetap mendurhakai, atau aku tetap murka kepada dia. Sebab apa? Sebab orang tua dia murka. Maka dalam hadis mengatakan redha kedua orang tua adalah ridhanya Allah adalah terletak pada redha kedua orang tua. Murkanya Allah terletak pada murkanya kedua orang tua. Naam.
Jadi ini mesti diperhatikan seorang anak. Yang sudah tidak ada orang tua macam mana? Kepada kawan-kawan dia macam kita sampaikan tadi. Kepada keluarga dia. Siapa lagi yang kenal orang tua kita, kepada dialah yang kita berbakti. Kepada dia lah yang kita berbakti. Jangan lupa kita fatihahkan dia. Sedekahkan fatihah. Kalaupun fatihah tadi ataupun bacaan kita tidak sampai kepada si mayit, tidak ada yang rugi. Kita dapat pahala membaca Al-Quran. Satu, Rasulullah kata, aku tidak mengatakan alif lam mim satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Setiap satu huruf 10 kebaikan. Alif lam mim 30 kebaikan yang kita dapatkan. Tak rugi. Tak apa pening-pening lah. Santai saja. Dan perlu pula seorang ayah, ibu, orang tua ini an yu'ayyina waladahu ala birrihi, membantu anaknya untuk berbakti kepada dia. Tengok. Jangan kita berharap kita menuntut dia semua, nuntut dia tidak pernah hajar. Dia tak pernah kasih tahu dak, aku ayah suka begini kalau kamu buat. Ibu suka kalau buat kamu buat begini. Okey, kalau saya suka, ibu suka dan ayah yang suka, Rasulullah pun suka, ya Allah pun suka. Kerana itulah dia orang Islam berakhlak. Mesti membantu anak dia, bagi tahu, bagi educate dia. Bercakap dengan dia. Okey. Cakap dengan paling lembut, bahasa paling lembut. Mesti kita mengajar dia untuk berbakti kepada dia. Kita berharap dia berbakti kepada kita, tapi kita tidak pernah menunjukkan contoh yang baik. Buka baju di depan dia, contohnya kan. Kita nak dihormati supaya tidak sembarangan masuk bilik kita. Maka kita pun mesti begitu, ketuk pintu. Saya masih ingat lagi guru kita Al-Allamah Al-Habib Shalih bin Hamad Al-Idrus, ketika nak masuk, nak panggil kita ataupun dia ketuk pintu, dia tak ada dia masuk begitu, tak ada. Subhanallah, saya masih ingat lagi. Okey, ketika itu kita subuh, lambat bangun. Dia datang buat apa? Ketuk pintu je. Tuk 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 tuk. Dia pun jalan. Kita tengok siapa, tak ada orang, kita masuk tidur lagi. Ya kan? Orang masih dalam didikan, biasa tu. Kita tak boleh nak mengaku suci. Kita dalam proses juga. Okey. Jadi kita lambat bangun tidur, subuh. Ketuk pintu. Dia tak ada buka. Bangun. Orang tengah tidur ketika mana kita kejut dalam keadaan itu, hati dia macam mana perasaan? Saya sendiri pribadi akan merasa marah. Sakit hati kalau orang buat begitu. Kita akan rasa belah dendam. Nak belah dendam. Rasa macam bangun pagi baru nak mula hidup ni, tiba-tiba sudah kena sound begitu. Ya kan? Sudah kena terjah, sudah kena jerkahan daripada orang. Jadi ini didikan. Ya, banyak juga pondok-pondok yang berlaku begitu, maka hati-hatilah. Tak boleh begitu. Ya. Lembut. Saya masih ingat lagi. Sepatutnya kita hadir, dia panggil, kalau di Malaysia ni, kalau orang sekolah asrama dia prep, waktu prep. Kalau di kita ni waktu murajaah wajib dia panggil. Murajaah wajib daripada selepas subuh, selepas isyak, maksudnya sebelum tidur tu sejam. Contohnya pukul 9 sampai pukul 10. Tapi pukul 9 pukul 10 tadi tu kita dah masuk bilik tidur. Patutnya wajib masuk kelas, tapi kita malas masa tu. Saya malas masa tu. Jadi kita masuk bilik senyap-senyap, kita tutup pintu. Kita buka sikit je supaya ini kita punya helah lah, ya kan? Orang ini kalau nak buat apa-apa dia mesti kreatif. Dia akan cari cara. Termasuklah saya. Jadi kita buka pintu sikit supaya tidak terlihat ada something fishy. Jadi kita kena pandai. Dan saya buat benda tu berkali-kali. Tapi satu hari itu nak kena macam mana, ya kan? Satu saat kita akan terjatuh juga. Sepandai-pandai tupai melompat, akan jatuh juga. Jadi itulah betul lah tu. Umpama dia punya peribahasa tu. Jadi datanglah anaknya Habib Shalih, Al-Habib Abdullah. Orangnya luar biasa. Berakhlak, lembut. Ini anaknya dia lebih muda daripada saya, daripada kita ni. Dia tengok kita tidur, dia buka, dia tak pernah marah pun. Apa yang dia buat,
Kita tidur tidak berselimut, dia ambil selimutkan kita. Apa perasaan kita macam tu? Malunya luar biasa. Didikan. Dia kata, tak apa, tidurlah. Tapi dia bukan mengajak kita, dia bukan perli kita, dah. Dia kata tidur tak apa. Menunjukkan dia mengajarkan kepada kita husnudzan dia kepada kita. Oh, itu dia luar biasa tu. Padahal masa muda dia boleh mendidik kita begitu. Saya belajar tu daripada dia. Luar biasa. Luar biasa. Oh, saya masih ingat tu. Kalau kita teruskan lagi ini, hati kita akan bergetar jiwa kita melihat dia punya didikan. Itu belum didikan ayah dia, itu baru anaknya. Oh, luar biasa tu. Tak pernah mengganggu kita, hati kita tak pernah merasa sakit hati dengan dia. Maksudnya teguran dia tu pedih, tapi kita tidak merasa sakit hati. Faham? Kita merasa terdidik. Itu luar biasa. Jadi diselimutkan kita pula. Kita tidur tak berselimut pun, kita tutup kaki je. Akhirnya dia ambil selimut kita, diselimutkan. Dia tengok, hati kita, dia datang, Abi Abdullah. Kita antara dua, nak bangun ke nak teruskan tidur? Sudah tentu kita teruskan tidur je. Kita teruskan tidur je. Tapi di situ ada pelajaran kita ambil. Luar biasa. Jadi husnudzan dengan kita, oh ini orang ni sakit ni. Orang ni demam ni. Okey. Dia tak kata pun begitu, tapi kita sendiri akan terfikir, oh dia orang ni husnudzan. Ini didikan yang ikhlas, murni. Jadi Allah pun akan memberi kita ilmu yang murni juga. Nampak? Kalau orang sudah ikhlas, apa yang kita dapat pun akan jadi murni. Meskipun kita tidak tahu apa yang dalam hati dia. Mungkin dalam hati dia pun nak marah juga. Boleh jadi kita tak tahu juga. Tapi terlihat keikhlasan dia dengan apa yang kita dapat daripada pemahaman daripada kejadian itu. Kejadian itu kalau kita dapat benda yang murni, benda yang baik, maka apa yang dilakukan itu adalah ikhlas. Maksudnya apa? Dia memang betul-betul husnudzan. Itu saya percaya begitu. Dan didikan luar biasa. Itulah benda yang saya belajar di pondok Al-Habib Saleh bin Ahmad Al-Idrus. Mungkin pondok dia tidak mewah seperti pondok-pondok yang lain, tapi dia punya sir, rahasia, dan juga dia punya berkat dia, nafahat rahasia di pondok itu luar biasa. Kita dapat merasakan, ya. Dan orang-orang di situ tidak ada perbalahan, pergaduhan. Kita sama kita itu semua kenal sayang luar biasa. Oh, luar biasa. Itulah didikan Habib Saleh. Nah, mudah-mudahan beliau diberikan panjang umur, sihat walafiat, ya. Jadi insya-Allah kita mungkin hari raya ini, mungkin April, insya-Allah kalau siapa yang sudi datang, bismillah bersama kita pergi berziarah lah. Mana-mana tempat yang boleh kita pergi berziarah, saya kalau ikut, ya, kita boleh bawa lah, insya-Allah. Nah, silaturahim. Oh, apalagi kalau silaturahim dengan orang tua pun lebih hebat, apalagi dengan orang yang alim pun sama, ya kan, lebih hebat lagi. Cucu Rasulullah pun begitu, ya. Jauh pula silaturahim kita. Yang dekat kita tak pergi, yang jauh kita pergi. Tapi sama-sama lah. Yang dekat pun kita pergi, yang jauh pun kita pergi. Tengok rezeki masing-masing lah. Mudah-mudahan, ya, Allah panjangkan umur beliau, berikan sihat walafiat. Termasuk kita yang berbicara, doakan kami, nah, supaya berjaya dunia dan akhirat, sihat walafiat. Apa yang kami sampaikan ini betul-betul ikhlas dan juga bermanfaat, ya. Kita tidak ada niat yang lain kecuali ingin menyampaikan apa yang kita ada. Dan macam mana kemampuan kita boleh menyampaikan, seperti melalui antariki online, melalui jalur online dan offline pun ada. Beginilah kemampuan kita. Nah, kita usaha semampu mungkin untuk menyampaikan apa yang kita dapatkan daripada guru-guru kita. Itu saja. Akhirnya mati kita dalam ilmu lebih baik. Lihat bagaimana Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki meninggal bersama murid, bersama ilmu. Dia berdoa, aku nak meninggal dengan murid-murid, di kalangan murid aku, dalam keadaan di kalangan di suasana ilmu, dan beliau meninggal dalam library-nya. Dan kita pun ingin begitu juga, impian kita. Kerana itu adalah kematian yang kalau orang kata dicemburui, ya kan? Kematian yang indah begitulah. Nah, mudah-mudahan
Kerana kematian kita dilihat bagaimana kebiasaan kita di dunia. Kalau kebiasaan kita di dunia ini selalu suka menyebarkan ilmu, berkongsi ilmu macam gini, mudah-mudahan kita mati pun begitu juga. Naam. Amin ya rabbal alamin. Bersama Rasulullah pasti. Bersama Rasulullah pasti, insya-Allah. Jangan risau. Jangan risau kalau kita ini sudah bergantung, bertaalluk betul dengan Rasulullah, jangan risau. Kita bersama Rasulullah. Itulah harapan dan juga keyakinan yang guru kita bagi dekat kita. Jangan risau, Rasulullah bersama kita. Oh, kita pun rasa Rasulullah bersama kita, jangan risau. Tapi dalam masa yang sama kita berusaha juga. Begitulah apa yang saya sampaikan kepada antum juga. Sama. Ya, sama. Nah, jadi itulah dia. Berbakti kepada orang tua, dan orang tua pun juga mesti membantu anak-anaknya untuk berbakti kepada dia. Mesti cerdaslah. Ya. Lebih-lebih lagi kata dia Imam Haddad pada zaman dulu. Imam Haddad kata wala siyama fi hadzal zamani. Lebih-lebih lagi pada zaman ini, pada zaman dia. Alladhi azza fihi wujudul birri. Yang mana sudah, kalau bahasa Indonesia itu langka, sudah rare, sudah jarang kewujudan kebaikan di zaman itu. Zaman dia, zaman kita. Zaman kita. Wa amma fihi wujudus syarri, bahkan tersebar luas keburukan. Zaman itu, zaman kita lebih hebat lagi. Maka orang tua mesti bermain peranan. Sabar dalam mendidik. Mama letih. Kita menyampaikan ini pun jadi letih. Ya. Tapi keletihan itu ketahuilah Allah tidak akan mensia-siakan. Naam. Jadi apabila ayahnya begitu sudah mendidik dia, maka ayah itu akan menjadi orang yang betul-betul mempersiapkan anak yang paling beradab, berbakti, paling terbaik, yang tidak anak yang macam mana kejayaan didikan seorang ayah itu, bila mana seorang anak itu tidak berlaku jahat kepada dia. Nah, kejayaan didikan seorang ayah, kunci dia hasil dia kat mana? Bila anak itu tidak berbuat jahat kepada dia. Rasulullah SAW mengatakan rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrihi. Allah merahmati orang tuanya yang membantu anaknya untuk berbakti kepada dia. Kita ajar, kita doktrin dia, contohnya bahasa kasar dia, bahasa yang seakan-akan kita nak kontrol dia, tapi kontrol dia untuk berbakti kepada kita. Nah, itulah dia. Itulah kata Allah dalam Al-Quran, bila kita berbuat baik dengan orang tua, sama juga dengan jiran-jiran kita. Dalam Al-Quran Allah kata, sambung silaturahim dengan kerabat kita, kemudian kepada jiran-jiran kita. Okey. Kata Allah, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'ah. Beribadat, menyembahlah Allah, dan jangan pula kita syirik kepada dia sedikit pun. Dan kepada kedua orang tua ihsana, berlakulah kebaikan, wa bidil qurba, dan juga kerabat kita, wal yatama, anak yatim, dan juga orang miskin, wal masakin, wal jari dzil qurba, dan juga jiran, wal jari, jiran yang memiliki hubungan kait dengan kita, ada kaitan dengan kita, wa jaril junub, dan juga yang jauh, jiran yang jauh, yang tidak ada hubungan kerabat, wasahibil bil jamb, wasahibi bil jamb. Okey. Nah, surah Nisa. Dan juga kawan-kawan yang jauh, silaturahim, sambung silaturahim, panjang umur, kaya raya, insya-Allah. Yakin itu. Okey, yakin itu. Sebab apa? Jibril selalu datang dekat aku, kata Rasulullah, mewasiatkan, sambunglah ni silaturahim dengan jiran, silaturahim, sampaikan Rasulullah ingat. Pentingnya bersilaturahim dengan jiran. Sebab apa? Kerana dia mengingatkan, dia faham Rasulullah kata, sampai dia rasa jiran ini pun ada bahagian harta warisan daripada kita. Kabarnya dekatnya, nak memberitahu maksudnya dekatnya hubungan jiran itu, yang mana kita mesti silaturahim juga, pentingnya. Jibril datang selalu dekat Rasulullah, silaturahim dengan jiran. Sampai begitu Rasulullah fikir. Rasulullah kata, madala Jibril yusini bil jar hatta khasyitu annahu sayuwarrithuhu. Mengatakan bahawasanya jiran ini perlu kita silaturahim. Selalu datang Jibril ini datang ke aku, wasiat suruh bersilaturahim dengan jiran, sampai-sampai aku itu fikir, pentingnya dekatnya jiran dengan kita itu seakan-akan dia ada harta warisan yang perlu diberikan, maksudnya gitu. Orang yang dapat harta warisan ni siapa? Orang yang dekat kan, keluarga kita. Rasulullah berfikir sampai begitu sekali. Sebab
nak mengatakan Jibril konsisten dan sentiasa datang dekat Rasulullah, suruh silaturahmi dengan jiran, baik-baik dengan jiran. Nah, maka itulah pada hari ini kita mesti perhatikan silaturahim dan juga berbakti kepada kedua orang tua pada hari, pada era, pada zaman yang hilang kebaikan itu. Maka bila kita jaga ini, hubungan kita dengan manusia akan jadi bagus. Komuniti kampung itu jadi baik. Begini kita membina pelan-pelan. Tak perlu kita pergi ke atas tinggi sangat. Sini saja, sekitar kita saja dulu. InsyaAllah Allah bantu. Demikian yang boleh kita sampaikan. Wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah kita bertemu pada besok malam. Mudah-mudahan Allah memberikan kita kesempatan dan juga kekuatan lagi untuk bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Nawaitu shawma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih banyak atas perhatian dan kehadirannya. Jazakumullah khair. Terima kasih banyak. Sama-sama.